Ahli Parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah mengumumkan peletakan jawatan sebagai pengerusi Jemaah Penasihat UMNO. Dalam sepucuk surat bertarikh 20 September, veteran UMNO itu berkata peletakan jawatan itu berkuat kuasa mengikut tarikh surat berkenaan. Sumber terdekat dengan perkara itu mengesahkan surat berkenaan. Tengku Razali atau Kuli membangkitkan kekecewaannya terhadap Kabinet Ismail Sabri Yaakob yang dibarisi menteri daripada Kerajaan Gagal Muhyiddin Yassin. Perhimpunan Agung UMNO 2020 pada Mac lalu sebulat suara meluluskan usul untuk memutuskan sebarang kerjasama dengan Bersatu pada PRU15. Kuli berkata usul berkenaan mengambil masa untuk dilaksanakan kerana jika dikuatkuasakan memberi kesan segera dalam pimpinan yang tidak mempunyai sokongan sebagaimana dikendaki Perlembagaan Persekutuan.